Hadis ni dia menunjukkan kita betapa hebatnya orang-orang yang menuntut ilmu. Orang-orang yang berada di dalam majlis-majlis ilmu cukup hebat. Nabi SAW pada suatu hari dia berada dalam majlis ilmu, halaqah ilmu. Wannasu ma'ahu, dan ramai manusia berada dalam majlis ilmu Nabi SAW. Pagi ni pun kita tengok ramai, ada kot 500 orang. InsyaAllah. Ya, alhamdulillah. Ramai pada pagi ni. Kemudiannya, idh aqbala thalasatu nafar. Tiba-tiba tengah ramainya manusia tu, masuk tiga orang nafar. Orang syakhsun, pemuda, ghulam. Fa aqbala ithnan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dhahaba wahid. Lepas masuk di dalam Masjid Nabawi itu, tiga orang ni pun solat. Tiga orang solat. Kemudian, dua orang duduk dalam majlis ilmu Nabi. Dan seorang lagi, yang ketiga itu, dia tengok ramai sangat orang dalam majlis ilmu Nabi, dia tuang. Wa zahaba wahid. Dia tuang, yang seorang. Qala, maka dia berkata, fawaqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka dua orang lagi duduk mengelilingi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amma ahaduhuma faraa furjatan fil halqahi halqati fajalasa fiha. Seorang ini dia nampak ada tempat kosong di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun duduk. Dia pun duduk di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ammal akhar fajalasa khalfahum. Yang seorang lagi dia malu nak duduk depan. Sebab tu tempat depan kosong-kosong. Malu nak duduk depan. Dia pun fajalasa khalfahum, duduk di belakang sekali. Maksud apa? Malu. Wa amma, boleh tak boleh nanti kita bincang. Wa amma thalith fa adbara zahiban. Adapun yang ketiga, teruskan perjalanan tuang daripada majlis ilmu Nabi. Pasal dia tengok penuh sangat. Falamma faragha Rasulullah SAW qal. Selepas daripada Nabi SAW habis daripada kuliah baginda SAW, baginda pun bersabda, mukjizat yang Allah bagi dekat Rasulullah SAW boleh tahu hal keadaan tiga pemuda ni. Kemudiannya Rasulullah tanya kepada semua orang yang berada di sekeliling baginda, ala ukhbirukum ala nafaris salasah, boleh tak kalau aku nak cerita perihal tiga pemuda yang masuk kepada majlis ilmu aku tadi? Ni mukjizat Nabi. Nabi tahu. Amma ahaduhum fa awa ila Allah Taala fa awahu Allah ilaih. Adapun yang pertama tadi, dia tengok ada tempat lapang di depan, dia pun duduk di situ. Maka insya-Allah, kehendak Allah, di hari kiamat Allah akan lapangkan urusan dia. Ni orang yang pertama. Wa ammal akhar fastahya fastahya Allahu min. Adapun yang duduk di belakang sekali tadi tu, sebab apa dia malu nak duduk depan? Maka Allah malu kepada dia kalau Allah tak bagi dia masuk syurga. Allah malu dekat dia. Kalau Allah tak bagi dia masuk syurga, Allah malu. Artinya memang orang yang duduk di belakang tadi, memang Allah Taala akan masukkan dia ke dalam syurga. Tu bolehlah maksudnya. Wa ammal akhar, adapun yang ketiga tadi, yang tuan daripada majlis ilmu Nabi, fa'aradallahu an. Dia tuan daripada majlis ilmu, di hari akhirat Allah juga tuan daripada dia. Allah tak akan berbicara dengan dia. Allah Ta'ala tak akan tengok pun dia. Allahu Akbar. Jadi kita berada dalam majlis ilmu ini, ibu-ibu sekalian, InsyaAllah ganjarannya adalah syurga Allah. InsyaAllah. Allahumma amin. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi itu sebagai satu hadis, semangat buat kita untuk terus menghadiri majlis ilmu. Tak apalah, kalau malu nak duduk depan, duduk belakang pun tak apa. InsyaAllah.